di pondok ini. Untuk pengetahuan anak-anak, dia tidak ada apa lagi di luar. Kereta yang ada itu telah pun diwakafkan kepada pondok, dan ada harta-harta di luar sudah pun diwakaf kepada pondok, dan dia sebatang kara. Yang ada pada dia adalah kita semua. Ayah harap anak-anak boleh memikirkan, jangan mengecewakan dan menyakitinya. Ayah akan cuba sedaya upaya memantau keadaan ini. Namun ayah bukanlah matahari yang kalau bersinar satu dunia boleh bercahaya. Ayah manusia kerdil yang ada dalam bilik itu dan persekitaran itu saja yang ayah nampak. Lebih dari itu, banyaknya ayah bergantung dengan mata-mata anak-anak sekalian. Tapi kalau mata-mata anak-anak tidak menyinar kepada ayah, kalau ada mulut anak-anak tidak menyampaikan kepada ayah, ayah takkan tahu. Harap-harap anak-anak boleh bersama ayah dalam sesi perjuangan fisabilillah semata-mata kerana agama dan bangsa. Buruk macam mana pun dia tetap bangsa kita, agama kita. Jahat macam mana pun dia tetap agama kita, bangsa kita. Jadi jangan ada pilihan terhadap agama dan bangsa. Melain kita pilih antara mampu dengan tak mampu. Jadi ayah cadangkan, kalau mau bersama dengan Barisan Jabatan Kasar Pondok yang berjuang semata-mata kerana agama dan bangsa. Di sini kami tidak mengharapkan bayaran. Ayah tidak buat pondok ini kerana duit cari makan, tidak. Ayah buat semata-mata kerana perjuangan. Yang ayah cari bukan duit, ayah cari adalah pahala. Selalu ayah pesankan, kalau untuk dapat pahala, andai kata nak dapatkan pahala itu terpaksa ayah tampar kamu semua, ayah akan tampar. Andai kata nak dapat pahala, ayah perlu tak tidur, insya-Allah ayah takkan tidur untuk mencari pahala sahaja. Jadi harap-harap ada yang mengikuti belakang ayah dan senang berjuang bersama ayah. Buangkan sifat hipokrit kamu, buangkan sifat ego kamu. Hidup ini sementara, yang kekalnya di akhirat. Apapun, carilah akhirat. Menjaga kawan kita yang sakit juga laluan untuk akhirat. Jadi sebagai akhir kata ayah, besok kalau ada nama yang keluar daripada pejabat untuk mengganti saudara Zaki kita yang di sana, maka orang itu perlu bersiap sedia. Sediakan alat-alat untuk semayang saja di sana. Akhir sekali ayah ingat, yang mengiringi di sana duduk, andai kata nazaklah Pak Ali kita, kamulah orang yang dipertanggungjawabkan untuk membaca Yasin. Untuk apa? Kamulah orang. Jangan kata tak tahu, jangan kata tak pandai, jangan kata tak boleh. Kamu itu anak pondok Al-Jabbar. Andai kata dia hantar ke sana, tahu-tahu nasib kamu tak baik, nazak Pak Ali di sana, tidak ada pilihan melainkan Yasin itu perlu dibaca. Kamulah tukang baca. Silaplah kamu kalau dia nazak kita panggil ayah, silap kamu. Kamu dipertanggungjawabkan. Cerita ini mudah. Ayah tahu ramai yang tak boleh baca Yasin, tapi tak amat mudah. Dalam bahasa yang ayah boleh ingatkan, apa menghalangkan kamu dari belajar membaca Yasin? Kalau siapa jumpa halangannya, beritahu dekat ayah, ayah akan benteraskan halangan itu. Kalau kerana kamu belajar membaca Yasin, kamu hilang duit RM50 satu hari, insya-Allah
insya-Allah pondok akan ganti. Kalau dengan baca Yasin itu kamu jadi sakit, insya-Allah pondok akan hantar kamu spesialis. Kalau tak ada itu, tolong jangan bagi alasan saya tak pandai Yasin. Tolong tidak bertumpu dengan yang lama, yang tua atau yang muda. Semua sekali anak pondok. Kalau besok ayah sebut mamu pergi, mamu juga bersedia dengan Yasinnya. Jangan bagi alasan ayah katakan saya tak pandai baca, ayah tak minat dengar perkara ini. Siapa pun kalau ayah tunjuk, tolong jangan beritahu ayah saya tak pandai baca. Yang terbaru sampai di sini 5 hari yang lalu, itu yang terbaru. Tapi yang lebih dari 3 bulan di sini, kamu tidak ada alasan tak tahu membaca, melainkan kamu tidak mahu belajar membaca. Kalau ayah hantar Ayub pergi, Ayub kena bawa Yasin. Di sana dia kena buat. Jangan bagi alasan ayah kata saya tak pandai baca Yasin, tak mau. Berbulan-bulan duduk sini, apa yang kau belajar? Tanya diri sendiri sebagai rangsangan dan pegangan kamu. Tanya. Itu kalau kita cerita kawan kita. Kalau mak ayah kamu sendiri, siapa yang kamu panggil untuk baca Yasin? Matilah ibu ayah kamu, adakah perlu ayah datang untuk mandikan jenazahnya, kapankan dan salatkan? Dayus kamu menjadi anak pondok. Kamu dayus menjadi anak pondok. Kalau keluarga kamu nazak orang lain yang baca Yasin, kalau keluarga kamu meninggal orang lain yang menguruskannya, kalau keluarga kamu nak bersalat orang lain imamnya, sehingga takinnya kalau ada orang lain, ayah pesan dengan kamu, dayuslah kamu jadi anak pondok. Setahu ayah, yang ada di depan ayah anak pondok semuanya bakal imam dan calon imam. Syarat pertamanya adalah laki-laki, kamulah orang. Jadi jangan bagi ayah alasan apa-apa. Tolong, ayah bukan seorang yang cerewet, tapi ayah pesan dulu, jangan bagi apa-apa alasan ayah bersabit dengan Al-Quran. Sebab ayah tak jumpa lagi halangan yang kamu tidak boleh belajar Al-Quran. Belum jumpa lagi. Tengah malam minta ayah, tengah malam ayah ada di sini, ayah belum jumpa. Tapi ayah banyak jumpa orang yang tidak mau Al-Quran, lari dari Al-Quran, tak suka membaca Al-Quran, tak senang belajar Al-Quran. Itu banyak yang ayah jumpa, sama ada yang tua, yang muda ataupun yang kecil. Sebab itu ayah bagi kata mandat. Siapa yang naik namanya pergi ke hospital, tak kisahlah dia panggil Cho ke Yuk, pastikan kamu bawa Yasin dan ayah akan bertanya di sana. Kalau perlu dia bacakan Yasin, yasinkan. Kalau perlu diimamkan orang yang sedang sakit di atas katil hospital, imamkan. Jangan bagi alasan tak tahu mengimamkan bagaimana orang sakit. Sebabnya ketika ayah duduk di sini, tak ada orang yang bertanya mengimamkan orang di atas katil hospital itu macam mana. Kalau dia minta uduk, udukkan. Jangan cakap tak tahu. Sebabnya pondok ini terbuka untuk mengajar ilmu-ilmu itu. Kamu kena udukkan orang yang sedang sakit. Kalau dia bertanya pula, macam mana saya nak salat wayar kat sini, tunjukkan. Jangan kata kamu tak tahu. Kamu itu anak pondok Al-Ja'far. Kalau ayah tak cakap begini, kamu tak berasa kamu nak menuntut ilmu. Kamu tak berasa ilmu itu perlu. Kamu akan cari kawan kamu untuk lepak, sembang dan bersantai. Tidak ada sedikit pun dalam jiwa kamu ilmu agama perlu dituntut.
sebagai mukadimah ayah petang ini. Ambil perhatian, ayah bercakap, biasanya itulah yang ayah akan buat. Ambil perhatian. Kita langsung dengan pengajian kita. Muka surat berapa? Surah apa? Surah? Rosyah. Bukan Al-Fajar. Oh, Al-Ghasyiyah. Rosyah. Okey, buka muka surat 592. Juzuk yang ke-30. Surah Al-Ghasyiyah. Dalam Al-Ghasyiyah tidak banyak yang ada hukum, melainkan ada beberapa idgham gunnah, ada beberapa ikhfa hakiki gunnah, ada satu qalqalah. Jadi tentang huruf qalqalah ambil perhatian. Ada satu ikhfa syafawi. Apabila berhadapan dengan ikhfa syafawi, ikhfa syafawikan. Jangan ikhfa, dia ada syafawi. Yang satu hukum ikhfa, yang satu ikhfa syafawi. Sepatutnya anak-anak ada catatan, sebab ayah cakap secara ringkas. Kalau kamu yang tidak mau berurusan, kamu tidak akan dapat apa-apa. Okey, semua ada Quran. Ayo ulang sekali surah Al-Ghasyiyah. Ghasyiyah ini maksudnya final, hari pembalasan. Al-Ghasyiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasyiyah. Tolong betulkan, bukan sul ya. Sul hurufnya huruf sa. 3 huruf yang di belakang ayat ini. Huruf bocor, huruf yang dikena keluarkan lidah. Huruf ta, huruf sa, huruf za, huruf zo. Tidak boleh sebut sa, disebut sa. Keluarkan lidah sa. Makanya ketika baca Iqra dulu, dalam bab makhraj ayat dah tunjuk. Tapi bila kita baca, kita tukar jadi sa. Nasib baik surah ini menjadi sunat di dalam solat. Kalau jadi rukun, maka batal. Kita tukar huruf sa kepada huruf sa. Betulkan balik. Hal ataka hadithul ghasyiyah. Wujuh yawma idzin khashi'ah. Wujuh yawma idzin
nasibatun tasla naran hamiyah. Amilatun nasibatun tasla naran hamiyah. Tusqa min ainin aniyah. Tusqa min ainin aniyah. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. La yus'minu wa la yughni min ju'. La yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhun yawma idzin na'imah. Wujuhun yawma idzin na'imah. Lisa'yiha radiyatun fi jannatin 'aliyah. Lisa'yiha radiyatun fi jannatin 'aliyah. La tasma'u fiha laghiyatan fiha 'ainun jariyah. La tasma'u fiha laghiyatan fiha 'ainun jariyah. Fiha sururun marfu'ah. Fiha sururun marfu'ah. Wa akwabun mawdu'ah. Wa akwabun mawdu'ah. Wa namariqu masfufah. Wa namariqu masfufah. Wa zarabiyyu mabthusah. Wa zarabiyyu mabthusah. Wa zarabiyyu mabthusah. Wa zarabiyyu mabthusah. Afala yanzuruna ilal ibili kayfa khuliqat. Afala yanzuruna ilal ibli kayfa khuliqat. Wa ilas samai kayfa rufi'at. Wa ilas samai kayfa rufi'at. Wa ilal jibali kayfa nusibat. Wa ilal jibali kayfa nusibat. Wa ilal ardi kayfa sutihat. Wa ilal ardi kayfa sutihat. Fadzakir innama anta muzakkir. Fadzakir innama anta muzakkir. Lasta alaihim bimusaitir. Lasta alaihim bimusaitir. Illa man tawalla wa kafar. Illa man tawalla wa kafar. Fayu'adzibuhu Allahul 'adzabal akbar. Fayu'adzibuhu Allahul 'adzabal akbar. Inna ilayna iyabahum. Inna ilayna iyabahum. Thumma inna alayna hisabahum. Thumma inna alayna hisabahum. Okey, cuba perhatikan tadi fadzakir. Mungkin di sana tak ada. Fadzakir itu kata perintah, maka ayat berhenti atas kata tanya. Dalam nahu dia
kata tanya. Fadzakir, kalau waqaf dijatuhkan kepada qaflan. Tapi di depan dia muzakkir dijatuh waqaf lam alif. Waqaf yang tidak layak berhenti. Jadi mungkin terlepas pandang kepada anak-anak, ada yang tidak ada waqaf. Kalau Rasam Osmani, dia jatuhnya pada waqaf qaflan. Jadi kalau membaca, kalau kata perintah, hendaklah kita sambut. Kalau kata tanya, hendaklah kita jawab. Itu fadzakir. Surah A'la yang di belakang, kita boleh baca dua surah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Diingatkan anak-anak ketika di dalam solat, kalau ayat ini yang pertama dibaca imam, perlu dijawab juga ini kata perintah. Ayat ini adalah kata perintah. Dijawab dengan subhana rabbiyal a'la. Imam akan bagi space, bagi ruang, dia berhenti kepada fasawa dan makmum menjawab. Ada juga yang jahat, ada yang sir, dijawab dengan subhana rabbiyal a'la. Kemudian imam baru sambung. Walladzi qaddara fahada. Walladzi qaddara fahada. Walladzi akhrajal mar'a. Walladzi akhrajal mar'a. Faja'alahu ghusa'an ahwa. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا. والآخرة خير وأبقى. والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى. إن هذا لفي الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى. صحف إبراهيم وموسى. صدق
Sadaqallahul azim. Kekalkan bacaan yang betul. Sungguh-sungguh Al-Quran itu kalau kita baca dengan kadar yang tidak betul akan menjadi sia-sia. Tapi kalau membaca dalam keadaan betul, janji Allah, sedikit yang kamu belajar, banyak yang kamu akan faham. Wallahu a'lam. Kita berehat 5 minit.